Okay guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. So pagi ni kita ada dekat Royal Enfield PJ. Kita ada nak buat test ride untuk model Super Meteor. We have launched an international flight. Right? Yes please. Okay. Okay. So model Super Meteor ni, jadi kita akan test on board. So pagi ni kita kumpul-kumpul dulu kat sini. Kita tengok motor terbaru daripada Royal Enfield ni. Hari tu aku dah bawa Meteor 350, yang ni Super Meteor 650. Kalau untuk 650 Interceptor aku dah bawa, kita try Super Meteor pula macam mana. Alright. Hey, what up guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ni kita media test ride untuk Royal Enfield yang terbaru, which is Super Meteor. Hari tu dia launch dekat Aero Speed, tapi ni kali ni kita on board. Oh, itu Royal Enfield Hunter, nampak kecil. So kita bawa motor yang version touring. Dudu bawa touring ni macam mana ni? Dudu bawa touring ni. Alright. Aman je. Okay. Okay, ni first start dia. So dia ada Google Assistant punya meter ni. Meter dia sama macam Meteor. Sampai, tengok ni. Sampai. Check that mirror dulu. Oh, ini asal tak cowah. Cowah? Itu bukan cowah? Bukan. Ini cover. Ni ada cover. Dia ada cover. Ni. Faris. Cabut lah. Nanti dia tanggal. So, kita cabut dulu. So, dia daripada cowah. So dia punya toggle sama macam aku bawa itu klasik. Klasik dekat belakang ni. So enjin 648cc. So kalau nak meter dia, trip A, trip B, odometer. So adjustable dia punya ni. Okay, bismillah. Okay bang. Okay. So aku lupa motor ni power control 141 kilo. It's a cruising bike lah. Kita jalan sikit dulu. So panjang perjalanan kita pagi ni, pukul 10 baru jalan. So fork dia upside down. Ni upside down, itu teleskopik. Terbalik. Ni upside down fork from Showa. Ni kita tengok sebelah ni, Royal Enfield Interceptor 650. Engine yang sama. Tapi ni yang lebih, orang kata market dia untuk cruiser lah. So kita akan santai touring lah dengan motor ni. Alright. Tayar depan motor ni size dia 100 tapi rim 19 eh. Tayar belakang 150 tapi kecil sikit, rim 18 tak silap. Kita akan test lah jalan dekat town, jalan dekat highway, jalan yang kasar-kasar sikit. So motor ni dia forward control. Forward control ni kaki kau ke depan, kau akan duduk macam ni lah. Macam nak tunjuk kau duduk macam ni. Kalau upright dia macam ni kan, kaki kau ni kaki hari duduk macam tu. Ush, ani mahal nombor plate ni. Alright, braking dia daripada Vibre. Vibre ni anak syarikat Brembo, sama dengan Jejuan. Jejuan ni pun Brembo dah beli. Tapi kalau cruiser ni, untuk position badan macam aku, cruiser forward control ni aku macam lengur sikit kat belakang bila kau pakai bag lah. Memang tak sesuai nak pakai backpack lah. Ni sebab aku pakai backpack. So yang depan aku ni Abang Norik daripada Fast Lens Channel, korang boleh check. Dia memang jurnalis untuk motor lah. Dia bawa yang version bukan touring. Seat dia kecil. Touring version ni yang aku bawa ni lah, touring version lah. Dia ada windscreen. Lepas tu seat dia dah lain. Lepas tu dia ada macam satu lagi seat kat belakang untuk selesa lah pilihan duduk. So forward control ni bagi aku, aku kena duduk depan sikit lah. So kau boleh tengok aku, aku pakai helmet daripada Next model XG100R. Forward control ni kaki kau kat depan eh. Yang selalu kita naik motor kat sini kan, mid control kan. Kalau dah back control tu dah motor racing lah. So ni mid control lah. Boleh tengok kaki aku macam kaki Abang Norik tu pun. Dia tinggi, so ada bengkok lah. Aku macam tak ada bengkok kan, sebab aku tinggi 165. Tapi very stable lah sebab dia berat 241 kilo eh. Tapi ni kalau tombang susah sikit lah nak tegak kan, sebab motor ni all built from metal eh.
Macam kita tahu lah, Royal Enfield ni dia punya build quality of motor is very very solid looking, solid feeling, solid experience. Motor ni kalau kau nak go laju, dia laju as in laju cruising tau. Dia bukan laju yang laju berdesuk. Lubang, lubang, lubang. So ada lagi satu biji Super Meteor. Super Meteor. So memang mantap daripada Showa. Aku tak rasa motor ni goyang-goyang. Max ni kita test sikit high speed, maybe dalam 1.2, 1.3. Motor ni boleh, meter dia tunjuk 200, tapi nak sampai 200 tu boleh, tapi agak lambat sikit lah sebab weight power tu ratio dia agak jarak berbeza. Motor ni betul-betul baru eh, the first to try the bike. Yang ni colour dia, dia ada 3 variant colour. Aku tak ingat nama dia, tapi dia ada Celestial. Sebab dia pakai nama-nama macam galaxy-galaxy sikit. Sebab Super Meteor ni dia pakai colour Stellar, Celestial, Galaxy macam tu lah. So kita boleh nampak dekat Faris tu kan, ada backrest untuk version touring ni. Tu dia, backrest ni kita boleh tambah lah kalau beli yang biasa juga. So kita try push sikit motor ni. Ya, 1.4. Oh, jauh lagi lah saya nak easy tool. So kat sini kita boleh push lagi. Untuk panas tak ada rasa sangat. Memang tak rasa sebab maybe engine dia punya ni kat sini atas ni, tapi dia tak rasa ketara sangat lah panas dia. So kita akan ke, sampai ke SIC ya, kita akan test motor ni. Kita akan lalu ke dengkil Salak Tinggi. Kita cornering sikit. So tayar pun belum break, belum break in sangat. So kita santai je. Sebab motor ni cruiser, aku rasa boleh kena ni kalau lain corner ni. Generally motor ni, dia compare dengan Meteor 350 tu, motor ni lebih, kau rasa power dia tu ngam lah. Bagi yang thrill seeking punya orang, aku rasa 650 ni berbaloi lah. Kalau yang untuk true cruising, Meteor 350 tu boleh. Oh, aku takut betul tengok cuaca. Gelap tu. So kita tekan sikit lagi. Okay, one thing to say about Royal Enfield ni, dia mementingkan experience daripada spec. Dia adalah dia punya term so. Tapi betul, dia punya approach is very different from another brand lah. Sebab tu dia menjadikan motor ni unik lah. Brand ni unik. Sebab Royal Enfield ni, motor-motor ni dekat Korea, dia number first. Dekat Thailand number 2, dekat Australia number 3 untuk kategori motor-motor cruising ni. So meaning dekat Malaysia ni kita nak menerapkan push daun tersungkat. Macam kita melalui ribut tapi windshield ada, kita tak perlu gentar ya. Okey, cuaca dah cerah dekat depan. Untuk suspension dia Showa depan belakang, dia pakai double dual shock. Sebab motor ni kalau pakai single dia dah jadi tak ngam lah. Dia punya design lari sikit. Suspension dia okey, walaupun kau langgar lubang kau tak rasa very hentakan tu, impact dia kuat sangat lah. Sebab motor ni dia dah berat lah. Lepas tu so kira suspension dia function lah. Ya tu aku macam ni. Orang macam ni. Kena duduk depan ni ya. Kena duduk atas ni. Kita pulas sikit. Power dia datang macam ni je tau. Dia tak ada naik macam tu, tak ada.
Motor ni dia tak ada mood. Motor ni memang traction control pun tak ada. Tapi dia ada ABS depan belakang. Single disc. Tak ada belah sini je. Tapi cornering ni baik, man. So kat sini kita dah jalan dalam 50 kilo. Tapi total route ni tadi pergi balik dalam 100 lebih. Tapi aku lebih biasa motor yang upright lah. So tengok button-button dia semua memang classic looking dia. So kalau bawa fork control ni, kau tak boleh nak berdiri atas motor tau. Sebab ya, kau takkan nak berdiri kat tank, kau nak kena tank kat sini. Tapi memang well built lah, solid. Itu yang kita suka tu. Vibration wise untuk 1.2 ni okey. Ada tapi agak kuat, tapi tak terlalu annoying lah. Sepang, home of Malaysian racing. MotoGP geng. Tak ada masuk je MotoGP geng. Sudah slow eh lakeside ni. Buka ke? Mantap. Kita pergi kat kita punya pit stop. Very bahaya eh, pasir-pasir ni. Motor ni agak berat. So okay, ni. So kita sambung nanti.